Mana nampak? Tak pusat kau waktu mesin. Awak ni Ana, tak erti nak bagi salam ke? Lemah jatuh saya. Sajid je nak terkejut kawak. Apa benda yang seronok sangat awak nak bagi tu saya ni? Oh, tak ada apa sebenarnya. Saja je nak kongsi pengalaman saya melawat Putra Jaya minggu lepas. Lah, ingatkan apa yang penting sangat? Okey, kalau macam tu, mesti awak dah tengok kan bangunan Jabatan Perdana Menteri kita? Jabatan Perdana Menteri? Kat mana itu? Maknanya awak tak habis melawat Putra Jaya lah ni. Mesti saya cerita sikit pasal Putra Jaya. Awak tahu tak apa Jabatan Perdana Menteri tu? Setahu saya, itu tempat Perdana Menteri kita bekerja kan? Hampir-hampir betul. Itulah tempat di mana pentadbiran negara kita dijalankan. Kat situlah Perdana Menteri kita menjalankan tugasnya sebagai pimpin negara. Dulu, semuanya dijalankan kat ibu negara. Sekarang, dah ada Putrajaya. Jabatan tu pun dah dipindahkan. Dulu tu bila? Dulu, semenjak awal kemerdekaan lagi. Sebenarnya, budaya ini dibawa masuk oleh penjajah negara kita dulu. Pihak British. Macam tu ke? Yelah. Awak nak tahu lagi tak? Mana? Biar saya sebagai pakar dalam mata pelajaran sejarah ceritakan. Nak belagaklah tu. Pentadbiran Malaysia telah terbentuk sejak zaman prasejarah lagi. Pada masa itu, segala aspek pemerintahan dan pentadbiran ditentukan oleh masyarakat Melayu sendiri tanpa sebarang pengaruh dari luar. Struktur pentadbiran yang jelas dapat dilihat pada zaman pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka pada abad ke-15. Waktu itu, kuasa dipegang oleh Sultan dan mendapat nasihat serta bantuan daripada Bendahara, Temenggong dan Laksamana. Pada abad ke-19, berlaku perubahan yang amat ketara dalam sistem politik dan negara apabila British campur tangan dalam hal ehwal pentadbiran negara. Lantaran itu, pihak British telah memperkenalkan bentuk pentadbiran secara Inggeris di Tanah Melayu. Bentuk pentadbiran ini masih diguna pakai sehingga kini, namun pengubahsuaian sering dilakukan bagi memenuhi keperluan semasa. Menurut Mostek, dalam sesebuah negara, corak pemerintahan perlu diasingkan di mana pembahagian kuasa perlu dilakukan untuk mengelakkan dari berlakunya dominasi kuasa oleh pihak-pihak tertentu. Teori ini dinamakan teori pengagihan atau pengasingan kuasa. Konsep pengasingan kuasa ini dapat dilihat pada tiga bentuk pemerintahan utama, iaitu badan legislatif, badan eksekutif, badan kehakiman. Sistem pengasingan kuasa ini dijalankan sepenuhnya memandangkan setiap badan tersebut mempunyai fungsi dan peranan yang saling berkaitan sama lain. Selepas pilihan raya 1955, sebuah kerajaan baru dibentuk iaitu Parti Perikatan. Kerajaan Parti Perikatan telah melantik Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj sebagai Ketua Menteri ketika itu dan lahirlah sebuah kabinet moden pra-merdeka. Tengku Abdul Rahman telah dilantik sebagai Perdana Menteri yang pertama dan kabinet pertama yang ditubuhkan selepas Tanah Melayu merdeka dari penjajahan British. Tak sangka kan? Saya ingat orang luar yang datang menjajah negara kita ni mendatangkan sebarang kebaikan. Itulah Wak Nadia, jangan berfikiran sempit sangat. Memanglah nenek moyang kita menderita kerana kezaliman penjajah. Tapi, itulah yang mematangkan fikiran mereka untuk menuntut kemerdekaan di tanah sendiri. Betul juga cakap awak tu kan? Jadi, lama kelamaan, kita pun boleh mentadbir dan memimpin negara kita sendiri. Kita ni lebih bernasib baik sebab kita tak merasa macam orang dulu-dulu lalui tau. Yelah kan, tapi awak belum ceritakan lagi kan pasal pentadbiran negara kita yang sekarang ni. Oh, ya ke? Tak apa, biasa ceritakan.
Di Malaysia, kuasa eksekutif dijalankan oleh pentadbiran peringkat persekutuan, kerajaan negeri dan juga kerajaan tempatan. Badan kedua dalam sistem pentadbiran negara ialah badan eksekutif. Eksekutif juga disebut pemerintah. Pelaksana dan juga kerajaan di dalam sistem parlimen, atau dalam erti kata lain, eksekutif bermaksud orang atau golongan yang mempunyai kuasa dan tanggungjawab yang berkaitan dengan pentadbiran atau pengurusan sesuatu organisasi. Dalam konteks pentadbiran negara kita, eksekutif ialah Perdana Menteri dan Menteri-Menteri Kabinet di peringkat kerajaan persekutuan. Manakala Ketua Menteri atau Menteri Besar dan Ahli Mesyuarat Kerajaan Negeri Exco di peringkat negeri. Mereka telah diamanahkan oleh rakyat untuk menjalankan pemerintahan serta pentadbiran. Di peringkat kerajaan persekutuan, badan eksekutif ialah Kabinet atau Jemaah Menteri. Jemaah Menteri ini diketuai oleh Perdana Menteri, iaitu Yang Amat Berhormat Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi. Ahlinya pula terdiri daripada menteri-menteri lain. Semua anggota Jemaah Menteri dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong. Jemaah Menteri bertanggungjawab menggubal dasar kerajaan. Secara umumnya, tugas Jemaah Menteri adalah seperti yang berikut. Mentadbir kerajaan persekutuan, menggubal dasar kerajaan, memperincikan dasar-dasar kerajaan, menangani sebarang masalah yang melibatkan negara dan rakyat. Ketua Kerajaan Negeri ialah Menteri Besar atau Ketua Menteri akan dipertanggungjawabkan untuk meluangkan masa bertemu dan bermesra dengan rakyat. Rakyat berpeluang untuk berjumpa dengan mereka melalui majlis-majlis yang diadakan. Melalui pertemuan ini, rakyat akan berpeluang untuk mengadu sebarang masalah atau kesukaran yang dihadapi di tempat tinggal masing-masing. Menteri Besar pula akan bertanggungjawab mengenengahkan perkara itu melalui Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri atau Exco untuk menyelesaikan hal tersebut tidak kiralah dari segi agama, pendidikan, tanah, pertanian, perumahan maupun alam sekitar. Di Sarawak, Ketua Menteri akan mengetuai majlis tertinggi, manakala di Sabah pula Ketua Menterinya akan mengetuai Kabinet Negeri. Tanggungjawab kedua-dua Ketua Menteri ini masih sama dengan Ketua Kerajaan Negeri di Semenanjung Tanah Air. Majlis Tertinggi dan Kabinet Negeri dianggotai oleh menteri-menteri yang bertanggungjawab kepada kementerian masing-masing. Macam mana? Dah faham? Barulah saya faham. Sebelum ni saya agak keliru sikitlah pasal dunia politik ni. Tak apa. Awak belajar pelan-pelan dulu. Nanti lama kelamaan barulah awak faham semuanya. Tapi saya rasa rugilah sebab tak pergi melawat ke Jabatan Perdana Menteri tu. Tak apa, nanti kita pergi sama-sama ya. Pergi ramai-ramai lagi seronok tau. Jabatan Perdana Menteri. Pentadbiran negara. Tiga badan kerajaan yang bertanggungjawab mentadbir negara. Pertama, badan legislatif. Kedua, badan eksekutif. Dan ketiga ialah badan kehakiman. Badan eksekutif ataupun badan pelaksana. Badan ini merangkumi banyak sektor kerajaan seperti kementerian, jabatan, kerajaan tempatan dan juga badan berkanun. Badan berkanun ialah agensi kerajaan yang ditubuhkan untuk melaksanakan fungsi tertentu. Contohnya seperti pasukan polis, tentera, kastam dan sebagainya. Agensi kerajaan ini ditubuhkan bagi menjaga keselamatan negara dan kesihatan. Sebab itulah hospital ditubuhkan. Kalau tidak, tak tentulah apa nasib kita semua. Semuanya saling memerlukan antara satu sama lain. Sebagai rakyat pula, mestilah sentiasa menyokong usaha kerajaan demi kemajuan kita sendiri. Kalau tiada pentadbiran dan pemimpin, tak mungkin kita dapat belajar dan melihat semua bangunan yang berdiri megah. Memang betul cakap awak. Memang tak lengkap. Kalau pergi Putrajaya, tak tengok sendiri Jabatan Perdana Menteri tu. Memanglah. Saya ada idea. Tadi awak kata seronok kan pergi ramai-ramai kan?
apa kata kita buat satu lawatan sambil belajar kat Putrajaya? Bagus idea awak tu. Esok pagi-pagi lagi kita bagi tahu cikgu pendidikan civik kita supaya buat lawatan kat situ. Nak tak? Elok sangatlah tu. Tapi awak janganlah bagi tahu Dora yang saya belum pergi Jabatan Perdana Menteri lagi. Sebab saya dah bagi tahu semua saya buat lawatan ke Putrajaya. Tolong eh. Nak bagi tahu juga. Alah.